Okay, what's up guys? Welcome back to my channel. Hari tu kami akan naik gunung Bung Bratak yang kampungan lah. So, nantikan videonya guys. Okay, bye. Ciao. Thank you.
Kita kat mana ni, Kal? Kita di Bung Bratak. Bung Bratak. Makanan yang sedap. Thank you, Alif. Tiba rasa ku nak kurang tu pengimis kau dah nak.